Sekarang diam. Betul. Apa bukti? From Indonesia. Memenangkan Yeti Nabila akhirnya berjaya Okey, kanak-kanak semua sekarang beratur tak dapat di belakang. Belakang, bermula daripada belakang ni beratur dapat saja ambil ambil 1, 2 dan 3. Siapa-siapa nak bagi ni Puan Wahida. Klik berikan tepukan kepada mereka. Kepada grup SMKL kepada grup SMKL X86. Okay.